Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Yang saya hormati Saudara pengurusi tetap yang berhormat Azmizam Zaman Huri Tadi dia nak sebut kongres, dia sebut pemilihan Punya lama dia punya pemilihan Parti Keadilan ini Uh, seterusnya kepada yang berhormat Datuk Seri Samsul Iskandar, naib presiden dan juga mantan ya, ketua Angkatan Muda Keadilan Malaysia, saudara Tuan Syed Ibrahim Syed Noh, ketua penerangan dan juga wakil Majlis Pimpinan Pusat ke Kongres AMK, kepada sahabat saya, saudara yang berhormat Wong Kah Woh daripada Depsi, dia pun akan pencen juga macam saya tidak lama lagi seterusnya kepada saudara Aizad Roslan timbalan ketua pemuda Parti Pribumi Bersatu ataupun Armada yang hadir bos dia tengah meeting kabinet pada pagi ini seterusnya kepada saudara Muhammad Fazil Ahmad selaku wakil daripada Pemuda Amanah tetapi lebih istimewa, saudara-saudara, tahun ini kita juga ada wakil daripada luar negara. Uh, this year is a special year for keadilan after 20 years. Uh, and uh, kalau sebelum ini di Kongres utama itu biasa ada wakil luar negara. Yeah? In the past we've, we have always had foreign representatives at our main national congress. But for the Youth Congress, I think this may be the first year that we have representatives from our friends across the Causeway. Uh, from Singapore Kita juga ucapkan terima kasih kepada semua pemimpin keadilan dan mengalu-alukan mereka yang telah dipilih. Untuk Akatan Muda, saya difahamkan akan diumumkan petang ini dan untuk peringkat MPP akan diumumkan pada hari Ahad. Jadi sabar sedikit lagi. Pemimpin lama dan baru yang pentingnya mesti bersatu untuk mengukuhkan parti dalam masa peralihan ini. Pemilihan parti kita meriah to put it politely, the keadilan party elections has been colourful. To put it politely. Tetapi itu biasa bagi mana-mana parti yang benar-benar demokratik. Saya sebut kalau di Amerika mereka sudah biasa. Hillary Clinton bertemu dengan Barack Obama. Hillary Clinton fought with Barack Obama to be the Democratic presidential uh, nominee. It was a long and bruising uh, process as well but that is part and parcel of american politics similarly hillary clinton fought with bernie sanders to uh, to face donald trump in a similar process uh, recently tetapi di malaysia ini adalah perkara yang baru ya sebagaimana saya sebut dalam ucapan alwan semalam yang penting sekarang adalah apabila semuanya selesai kita rapatkan soft kita itulah yang terpenting dan menjadi satu-satunya keutamaan kita Hanya ada satu pasukan Orang kata ada tim A, tim B Tetapi angkatan muda dia special Dia ada tim C ya? Tetapi sekarang hanya ada satu tim Iaitu tim keadilan Dan ia mesti meletakkan negara Sebagai agenda utama Kita bersyukur kerana keadilan telah berjaya Berada di barisan depan Dalam proses Malaysia baru Dari semasa ke semasa Pengkritik telah menuduh kita sebagai apa yang digelar the weakest link dalam pakatan harapan. Our critics have consistently called us the weakest link not just pakatan harapan but from pakatan rakyat. Namun pada 9 Mei 2018, kita muncul sebagai komponen dengan jumlah terbesar ahli parlimen pakatan harapan sebanyak 50 kerusi. Kita mempunyai 70 ADUN di pelbagai negeri, dua menteri besar dan exco negeri yang tidak terkira banyaknya termasuk dari kalangan AMK. Kita ada wakil rakyat daripada semua kaum dan kita ada anggota parlimen termuda yang hadir bersama saya bersama kita pada hari ini saudara Prabakaran. Sebelum ini ahli parlimen termuda ialah Datuk Seri Najib the youngest MP at 22 and tak ingat berapa tetapi dia kalahkan datuk seri najib by a few months dan kita harap dia tidak ikut perangai datuk seri najib <tuh> maka sesiapa sahaja yang berfikir bahawa keadilan adalah the weakest link mereka sama sekali tersilap kita berterima kasih di atas kepercayaan yang telah diterima dan peluang untuk berkhidmat kepada negara kita juga bersyukur di atas sokongan rakan-rakan di dalam pakatan harapan DAP, Amanah dan Bersatu. Tidak lupa sekutu kita di Sabah, warisan. Ya, patutnya warisan hadir pada pagi ini tetapi mereka tidak dapat hadir. Kita berharap bahawa kita dapat teruskan kerjasama yang ada. Saya boleh katakan ya, sokongan yang mereka telah berikan sehingga saya dapat memegang jawatan Ketua Pemuda Harapan sangat bermakna dan telah membolehkan kita pergi jauh sebagai satu pasukan. Mungkin ada sesetengah dalam sesetengah perkara kita tidak bersetuju tetapi saya percaya fikiran dan hati kita bersatu dalam usaha untuk menjadikan Malaysia tempat yang lebih baik. Marilah kita me mengabaikan mereka yang cuba memisahkan kita. Fokus kita akan sentiasa tertumpu pada masa depan negara. Saya percaya fokus inilah yang kita sedang utamakan. Saya berbangga dengan peranan AMK dan Pemuda Harapan dalam memainkan uh, peranan mereka pada PRU ke-14. Pakatan Harapan telah meletakkan 104 calon anak muda, 23 parlimen dan 81 don. 13 berjaya jadi ahli parlimen, 45 menjadi adun. Saya yakin bahawa pasukan yang baru dipilih akan menjadi suara yang berkesan bagi golongan muda Malaysia Baru dan ini adalah sesuatu perkara yang boleh dibanggakan oleh rakyat Malaysia. AMK dan Pemuda Harapan mesti terus berada di barisan hadapan untuk perubahan politik. Menyokong parti, menyokong pakatan, menyokong kerajaan tetapi tidak takut menegur apabila perlu. Semangat pemuda tidak boleh dan tidak akan mati. Saudara-saudari sekalian, Malaysia telah mendapat peluang yang jarang berlaku. Peluang yang sering dinafikan, peluang untuk membina semula dan memperbaharui negara yang kita cintai ini. Malaysia has been given an opportunity that is rarely granted to make the country anew. Maka, peristiwa 9 Mei telah memberi kita peluang untuk membetulkan amalan khianat seperti rasuah yang memusnahkan negara. Ini adalah peluang kita untuk mewujudkan masa depan yang lebih saksama untuk semua rakyat Malaysia. Masa depan di mana semua orang diberi peluang untuk menjalani kehidupan yang lebih baik dan tidak sesiapa pun terkecuali terutamanya golongan muda. Ini adalah satu peluang yang hebat. Peluang untuk membentuk sejarah sesuatu yang tidak boleh disiasiakan. Kerajaan Persekutuan yang baru telah melakukan beberapa pembaharuan. Agendanya secara keseluruhannya adalah yang baik dan bernilai. Ia layak mendapat sokongan dan kerja keras kita semua bagi memastikan ia berjaya. Namun, sudah tentu dalam apa jua tugasan, kebijaksanaan dan sifat berhemah diperlukan. Terdapat banyak perdebatan bagaimana kita perlu mengutamakan pembaharuan. Kaedah aulawiyat ada yang berpendapat bahawa pembaharuan ekonomi akan datang terlebih dahulu ada pula yang berpandangan pembaharuan pentadbiran politik atau sosial mesti diutamakan kedua-duanya demokrasi dan ekonomi sama-sama penting democracy and politics are both important tetapi semuanya memerlukan kerja keras penglibatan yang berterusan daripada rakyat dan kesabaran Sesiapa sahaja yang memberitahu anda hal yang sebaliknya pasti dia tidak meletakkan kepentingan rakyat sebagai perkara paling utama. Saya tidak mengatakan kita perlu menghentikan proses pembaharuan atau mengabaikannya. Sekiranya kita terlalu berhati-hati atau segan silu, pembaharuan sama ada ekonomi, pentadbiran, politik atau sosial tidak akan berlaku dan Malaysia akan mati akibat tidak bergerak ke mana-mana ia ya, semudah itu apa yang saya cuba katakan elemen-elemen perubahan yang saya sebutkan tadi saling menguatkan antara satu sama lain kerajaan yang baik harus mencuba untuk harus mencuba dan mengusahakan perubahan ini dengan usaha yang adil perubahan sosio politik yang progresif di negeri kita, negara kita mesti diperkukuh oleh ekonomi yang lebih adil dan mampan jangan kita lupa Selepas orang meraihkan kemenangan Barack Obama sebagai presiden kulit hitam pertama Amerika, 8 tahun kemudian datangnya individu bernama Donald Trump. Atau era keterbukaan atau kesederhanaan pada zaman Blair, Brown dan Cameron di Britain diikuti dengan Brexit. We must not forget after America voted for the first African-American president in its history, eight years later, they voted for Donald Trump. After the era, the cosmopolitan, metropolitan era of Blair, Brown and Cameron, it was followed by Brexit. Perkara yang sama boleh berlaku di negara kita. Kita tidak mahu Jamal, saya nak cakap jamban pun tak berapa sedap tapi dah tersebut, kita tidak mahu Jamal Jamban akan datang menjadi pemimpin ataupun ketua negara kita selepas kemenangan Pakatan Harapan. But nothing is impossible sekiranya kita tidak berhati-hati. Tidak ada gunanya perubahan sosial jika ia tidak menyediakan perubahan kesihatan dan pendidikan yang baik serta infrastruktur yang boleh dinikmati oleh rakyat. Jangan lakukan kesilapan Tiada siapa yang berhak dikecualikan atau berasa dipinggirkan di Malaysia baru tanpa mengira bangsa, agama atau jantina mereka. Walau bagaimanapun, anjakan paradigma dalam masyarakat kita untuk memastikan hal ini berlaku mesti disertai dengan ekonomi yang lebih baik dan adil. Kita tidak boleh memisahkan kedua-duanya. Ia juga salah jika kita beranggapan bahawa kita boleh mengabaikan reformasi politik demi ekonomi. Demokrasi dan pembangunan ekonomi tidak saling bermusuh sebagaimana ditegaskan oleh Amartya Sen di dalam Development as Freedom. Sesiapa yang mengatakan anda tidak boleh mempunyai jalan raya dan sekolah yang baik dengan nama demokrasi adalah seorang pendusta. Terdapat beberapa pihak yang akan mengatakan kita mesti menangguhkan usaha untuk menjadikan demokrasi kita lebih kuat dan masyarakat kita lebih terbuka. Dakwaan ini menggunakan hujah kita perlu mendapatkan kadar KDNK tertentu atau kerana mereka fikir kemelesetan semakin meningkat. Sekali lagi jangan lakukan kesilapan. Apa yang mereka katakan ini adalah satu bentuk tirani. Tiada krisis yang sepatutnya boleh menutup hati dan minda kita untuk mengembalikan demokrasi. Sesungguhnya, masalah yang kita hadapi di Malaysia hari ini adalah kerana kita mengabaikan pembaharuan politik. Sikap terlalu mengutamakan ekonomi tanpa melihat kesihatan demokrasi dan kebebasan institusi awam ialah apa yang membawa malapetaka pada kerajaan sebelum ini kita tidak boleh mengulangi kesilapan yang sama. Oleh itu, pembaharuan mesti menyeluruh dan teliti. Tiada hal yang boleh diabaikan. Ia memerlukan kesabaran. Kadang-kadang, kita mungkin marah kerana kemajuan yang dibuat tidak sesuai dengan keinginan kita. Tetapi saya percaya ini merupakan cara yang terbaik untuk masa depan. Orang ramai, media, masyarakat sivil dan penyokong serta tulang belakang parti mesti bertanggungjawab terhadap kerajaan. Saya gembira untuk mengatakan suara ahli parlimen angkatan muda keadilan telah menjadi antara suara paling lantang di parlimen dan dun. Mereka mesti sentiasa mengingatkan pihak yang berkuasa untuk tidak teragak-agak atau terlalu lama untuk melakukan pembaharuan atau melaksanakan manifesto kita untuk memastikan mereka memberi perhatian kepada perkara-perkara yang penting. Mengubah Malaysia dengan lebih baik tidak boleh menjadi beban kabinet sahaja. Harga kebebasan adalah kewaspadaan yang kekal. Eternal vigilance is the price of liberty. Dia baru buka botol air ni sebab saya mentang-mentang dah habis era AMK. Kalau saya ada can lagi jadi AMK, dia jaga saya betul-betul. Sedara-sedari yang saya hormati sekalian, saya menyokong pembaharuan kebebasan politik dan sivil yang telah dicadangkan setakat ini. Keputusan untuk mengurangkan usia pengundian hingga 18 tahun to lower our voting age to 18 years old dan mereformasi sistem pilihan raya adalah pembaharuan yang wajar kita alu-alukan. Begitu juga keputusan untuk mengiktiraf pelbagai konvensyen hak asasi manusia antarabangsa. I also welcome the commitment by the government particularly by Uh, Datuk Saifuddin Abdullah the foreign minister that we will uh, join the major human rights uh, and humanitarian conventions of the world. Terdapat perbincangan mengenai memindahkan pengawasan pelbagai institusi awam ke kuasa parlimen. Hal ini ialah pembaharuan yang amat diperlukan untuk menjadikan Malaysia lebih telus dan disokong oleh semua. Manifesto PRU 14 buku harapan ialah janji kita kepada rakyat Malaysia. Dan janji mesti ditepati. Kita semua bertanggungjawab kepada rakyat dan bertanggungjawab kepada Tuhan. Kerajaan tidak seharusnya berpeluk tubuh atau terganggu. Sekali lagi kita tidak perlu takut untuk membuat pembaharuan yang lebih mendalam. Akta Hasutan, OSA, SOSMA, POTA dan undang-undang menindas yang lain harus dihapuskan sama sekali dan diganti dengan undang-undang yang melindungi demokrasi dan keselamatan rakyat. Sebab ramai di antara kita kat depan ni dah pernah masuk ke dalam. Jadi kita tahu dan faham apa realitinya. Kita tidak perlu lagi menjenamakan semula badan-badan propaganda politik kepartian dan perkauman seperti Biro Tata Negara ataupun BTN. Mereka perlu hanya perlu wujud dalam buku sejarah bangsa dan agama tidak boleh menjadi alasan keadilan dan pakatan harapan committed untuk muafakat merdeka kita menegakkan dan mempertahankan prinsip raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen dalam sistem persekutuan tiada siapa yang mempersoalkan kedaulatan raja-raja Melayu atau Islam sebagai agama persekutuan Bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan dan kedudukan istimewa Melayu dan Putera Sabah dan Sarawak. Mereka yang berusaha menghalang pembaharuan, menghalang reformasi dengan menggunakan sentimen hanya melayani agenda mementingkan diri mereka sahaja. Mereka pastinya akan menentang tanpa henti majoriti rakyat Malaysia tanpa mengira latar belakang, mencintai negara dan menyokong agenda pembaharuan. Jika ada apa-apa yang boleh dilakukan untuk membuat pengundian di Malaysia lebih mudah, maka ia perlu dilakukan. Jika ada apa-apa yang boleh dilakukan untuk mencegah penyalahgunaan kuasa dan rasuah, ia juga perlu dilakukan. Sekiranya ada apa-apa yang boleh dilakukan untuk menghalang kekejaman penguasa, untuk menghalang orang-orang biasa daripada penderitaan akibat ketamakan golongan tauke dan berkuasa, maka ia mesti dilakukan. Jika ada apa-apa yang boleh dilakukan untuk menguatkan dan memulihkan hak-hak Sabah dan Sarawak di bawah perjanjian Malaysia 1963 maka ia perlu dilakukan. Jika ada apa-apa yang boleh menjadikan perkhidmatan awam lebih efisien dan responsif kepada orang awam maka ia perlu dilakukan. Sekiranya ada apa-apa yang boleh dilakukan untuk menjadikan pusat pengajian dan universiti kita bebas menjadikan badan kehakiman dan akhbar lebih berani maka ia perlu dilakukan. Sekiranya ada apa-apa yang boleh dilaku, dilakukan untuk melindungi wanita dan kumpulan yang lemah daripada diskriminasi dan terdedah kepada keganasan, maka ia mesti dilakukan. Jika ada apa-apa untuk memastikan negara kita lebih selesa dalam isu identiti tanpa menyebabkan penderitaan kepada orang, laku, orang lain, maka ia perlu dilakukan. Backbenchers Pakatan Harapan boleh dan pasti akan menekan kerajaan mengenai isu-isu ini. Kita pasti akan menyokong pembaharuan yang baik. Kita pasti akan membantu pihak eksekutif untuk melakukan pembaharuan. Dan kita berharap mereka akan mendengar kritikan yang membina. Kita berharap akar umbi parti dan rakyat akan membantu kita untuk merealisasikan perkara-perkara ini. Apa yang kita perlukan adalah perubahan radikal. What we need is radical change dalam cara kita berfikir tentang politik dan tadbir urus. Tidak ada perkara seperti kebebasan melampau termasuklah di Malaysia. Sebaliknya persoalannya ialah sama ada orang bertanggungjawab atau tidak. Saya mempunyai kepercayaan kepada rakyat Malaysia. I have the faith in the Malaysian people. Kerajaan harus mempercayai rakyat mereka. Mereka harus membimbing dan mengajar mereka bukan mengawalnya. Dengan langkah untuk mengurangkan umur mengundi menjadi 18 tahun, anak-anak sekolah seawal 13 tahun, tingkatan 1 tahun ini adalah pengundi dalam PRU yang akan datang. Mereka yang masih muda dan pelajar hari ini boleh mengundi pada pilihan raya akan datang. Mereka mesti bersedia untuk tanggungjawab berat hidup dalam masyarakat demokratik. Mengundi ini bukan seperti main Instagram walaupun e-voting mereka mesti mereka mesti dididik, dididik mengenai sejarah sebenar Malaysia, perlembagaannya dan kerencaman masyarakat. Mereka mesti diajar untuk mem, mencintai dan mempertahankan rukun negara. Saya berharap Yang Berhormat Menteri Pendidikan akan mengambil berat tentang hal ini. Jangan risau panjang lagi. Pimpinan, perwakilan pemerhati tetamu yang saya hormati sekalian, seperti yang saya katakan sebelum ini, perubahan politik tidak akan berjaya jika kita tidak menjadikan ekonomi di Malaysia berfungsi untuk semua lapisan masyarakat. Kerajaan Pakatan baru saja membentangkan belanjawan pertama. Kita membahaskan mengenai hal ini secara mendalam di Dewan Rakyat. Kebetulan semalam saya menjadi pembahas pertama pada semalam. Itu merupakan hari terakhir bagi perbahasan belanjawan sebelum dijawab oleh Menteri. Saya tahu bahawa kerajaan sedang melakukan yang terbaik. The government is doing its best untuk memastikan pertumbuhan ekonomi mampan dan dirasai oleh semua lapisan masyarakat. Kewangan negara mesti diawasi. Pembaziran, rasuah dan ketidakcekapan mesti diperangi tanpa henti. Dan mereka yang bertanggungjawab terhadap penyalahgunaan kuasa pada masa yang lalu yang membawa Malaysia ke ambang kehancuran dan penderitaan pasti akan diheret ke muka pengadilan. Kita merayulah kepada Jolo sekiranya dia sedang menonton live stream Kongres Angkatan Muda Keadilan untuk dia kembali ke Malaysia dan menyerahkan dirinya. Dia boleh mempertahankan dirinya di dalam mahkamah yang terbuka. We urge Jolo if he is watching a live stream of the uh, Keadilan Youth Congress wherever he may be to come back, surrender himself and defend himself in the Malaysian legal system. Tetapi kita tidak lupa bahawa aset terbesar kita ialah rakyat. Kita mempunyai populasi yang dinamik dan muda lebih daripada 31 juta yang boleh bekerja, bercakap dan mempunyai hubungan silang budaya dengan hampir semua orang di dunia. Ada yang boleh berbahasa Mandarin, ada yang boleh berbahasa Tamil, ada yang boleh berbahasa Arab dan lain-lain lagi. Lebih penting lagi, mereka rajin dan sanggup berkorban untuk kehidupan yang lebih baik untuk keluarga mereka. Nelayan di Sekinchan sama nilainya seperti pekerja pejabat di Georgetown. Pemandu teksi di Kemaman dan guru sekolah di Kota Kinabalu adalah sama pentingnya untuk ekonomi kita seperti juga ahli perniagaan di Kuala Lumpur dan doktor di Seberang Jaya. Malaysia akan gagal sekiranya ia tidak memanfaatkan tenaga belianya jika kita tidak memberi peluang untuk berkembang. Tidak siapa boleh mempersoalkan kepentingan untuk menjadikan Malaysia menarik untuk pelabur bagi menjalankan perniagaan. No one is questioning the importance for Malaysia to attract investors. Ini tidak akan berubah. Negara kita naik satu anak tangga ke tempat ke-25 daripada 140 dalam World Economic Forums 2018 Global Competitiveness Report. We rose from uh, in one uh, rank uh, to the 25th. Uh, position from 140 countries in the World Economic Forum's 2018 Global Competitiveness Report. Tiada siapa pun yang mempersoalkan keperluan perbelanjaan kita menjadi pintar untuk mendapatkan lebih banyak nilai daripada pembayar cukai kita. Tetapi cara terbanyak, cara terbaik untuk mengalahkan tekanan ekonomi global ketidakpastian yang disebabkan oleh revolusi perindustrian 4.0 dan perang perdagangan Amerika China adalah untuk terus melabur di dalam rakyat kita we must continue to invest in our rakyat lebih banyak perlu dilakukan untuk mewujudkan pekerjaan meningkatkan kadar gaji akses yang lebih baik kepada pendidikan perumahan mampu milik dan kos sara hidup yang tidak membebankan hal ini bukan sahaja kerana kita akan dihakimi dalam PRU 15 ia juga untuk memperkasakan rakyat akan men, akan menjadi cara terbaik untuk memastikan kemakmuran generasi akan datang saya tekankan saya tidak menyokong perbelanjaan yang didorong oleh sifat boros atau cuai tetapi pastinya tiada siapa boleh membantah untuk melabur dalam pendidikan yang lebih baik Kerjiran yang lebih lestari dan jaringan keselamatan sosial untuk golongan yang paling terdedah adalah lebih baik untuk kita membelanjakan pada perkara-perkara penting seperti ini. Saudara-saudara sekalian, saya seorang bapa dan saya tahu isteri dan diri saya akan memastikan anak kami membesar menjadi seorang lelaki yang sihat dan baik dan seterusnya menyumbang kepada negara. Semua ibu bapa akan melakukan hal ini untuk anak-anak mereka. Ramai ibu bapa di kampung-kampung bahkan bandar sanggup berlapar supaya anak-anak mereka boleh makan atau boleh pergi ke sekolah. perkara yang sama harus diterapkan ke dalam kerajaan ketika berkhidmat kepada rakyat untuk melindungi mereka dan memanfaatkan potensi mereka. wang itu boleh dicari. Jangan lupa bahawa ketika United Kingdom memulakan penjimatan ataupun austerity pada tahun 2010 termasuk pemotongan terhadap perbelanjaan sosial menjelang November 2017 Diramalkan pada tahun 2022 rakyat negara mereka yang paling miskin akan kehilangan 10% pendapatan mereka sedangkan yang terkaya hanya hilang 1%. Ia juga dianggarkan bahawa dasar penjimatan dikaitkan dengan 120,000 kematian tambahan di United Kingdom antara 2010 hingga 2017. 120,000 people died In link to austerity from 2010 to 2017 Di Amerika pada tahun 2014 Dianggarkan pekerja 50% paling bawah Boleh memperoleh hanya 30%, 13% Daripada semua pendapatan yang mereka dapat Daripada tahun sebelumnya Berbanding 47% untuk kelompok 10 teratas Marilah kita juga tidak melupakan potensi Yang hilang di negara-negara ini Kerana ada rakyat tidak mendapat pendidikan penuh Atau peluang pekerjaan Malaysia tidak boleh melakukan kesilapan yang sama. Saya ulangi apabila datang kepada rakyat Malaysia biasa, penjimatan mampu membunuh. Austerity can kill. Justru keadilan dan pakatan harapan mesti menginjak realiti dengan teliti. Kita perlu memperbaharui perbelanjaan kita. Ya, rasuah dan pembaziran mesti dihentikan tetapi tidak semua program berbentuk bantuan kepada rakyat adalah buruk dan kita tidak boleh lupa bahawa setengah orang akan memerlukan bantuan dari masa ke semasa apa yang diperlukan ialah untuk memastikan bahawa program-program ini dipisahkan daripada campur tangan politik kepartian bahawa duit pembayar cukai kembali kepada rakyat dan untuk kebajikan mereka bukan poket kroni ya kita tak mau dulu nak dapat flat PPR kena jadi ketua cawangan AMNO Jangan sekarang jadi ketua ranting mereka rasa mereka boleh dapat flat PPR. Itu bukan perjuangan keadilan, itu bukan perjuangan Pakatan Harapan. Apa yang kita belanjakan, sama ada infrastruktur atau program sosial, akhirnya akan membawa kepada rakyat yang kembali bekerja atau sekurang-kurangnya menyumbang kepada masyarakat dengan beberapa cara. Bantuan sara hidup misalnya harus mencerminkan pemindahan tunai bersyarat, conditional cash transfer seperti program Prospera di Mexico dan program Bolsa Familia di Brazil. Program ini harus merangsang rakyat Malaysia untuk mendapat kesihatan yang lebih baik, pencapaian pendidikan, mobiliti sosial dan hasil ekonomi isi rumah yang meningkat. Rakyat harus diberi ganjaran untuk melakukan tingkah laku positif. Ini mungkin kontroversi di dalam AMK untuk berhenti merokok dan mengurangkan berat badan. Siapa yang terasa tu faham-faham sajalah. Rakyat Malaysia, terutamanya golongan muda, tidak perlu memilih antara kerja atau memulakan keluarga. Lebih-lebih lagi bagi wanita. Murni tak ada? <tuk> <Okay>. uh, <tuk> Marilah kita memberikan jaran kepada syarikat yang menyediakan akses kepada penjagaan kanak-kanak dan menyediakan gaji, uh, sebagaimana yang gaji hayat ataupun living wage sebagaimana yang disyorkan oleh bank negara untuk pekerja mereka. Peruntukan RM10 juta ringgit untuk penyediaan 50 pusat penjagaan kanak-kanak dalam belanjawan 2019 amat dialu-alukan. Marilah kita memerangi melalui undang-undang dan mengubah sikap sosial gangguan seksual ataupun seksual uh, harassment dan juga diskriminasi. Ibu bapa harus mengajar anak-anak lelaki mereka untuk menghormati wanita dan untuk wanita berwaspada. Manifesto kita menjanjikan 1 juta pekerjaan dalam tempoh 5 tahun. Kita mesti memenuhi janji ini. Marilah kita menyediakan insentif untuk syarikat, baik tempatan ataupun asing yang mencipta pekerjaan berkualiti tinggi dan bergaji tinggi. Kita mengalu-alukan semua pelaburan asing yang mewujudkan pekerjaan untuk rakyat kita, memudahkan pemindahan teknologi dan menghormati undang-undang buruh di negara kita. Kita memerlukan pekerja yang lebih produktif, terlatih dan berdaya saing. Bidang STEM ataupun Science, Technology, Engineering and Mathematics mesti menjadi keutamaan. Biarkan ia menjadi teras pendidikan kita. Tidak ada konflik antara ini dan memupuk nilai-nilai agama atau moral dalam kalangan pelajar. Janganlah kita bermain politik dengan masa depan anak-anak kita. Kedudukan bahasa Melayu bersifat sakral dalam perlembagaan kita. Tidak ada orang di Malaysia mempersoalkannya. Segala sesuatu yang boleh dilakukan untuk menjadi bahasa Melayu lebih banyak digunakan untuk mengembangkan kesusastraannya harus dilakukan. Tetapi kita juga perlu memastikan anak-anak kita mahir banyak bahasa. Bahasa Inggeris adalah penting, begitu juga Mandarin, Arab, Tamil dan lain-lain lagi. Pendidikan tidak boleh dipolitikkan masa depan negara kita yang sedang dipertaruhkan. Sekolah, kolej dan universiti kita mesti bebas dari campur tangan dan manipulasi. Kita mengalur-alukan pemberian otonomi kepada universiti awam dan juga uh, pindahan AUKU yang telah diumumkan baru-baru ini. Tidak ada lagi mahasiswa yang harus diusir disebabkan pandangan dan ideologi mereka yang mereka pegang. Kalau Ashraf Wajdi nak masuk universiti, datanglah. Eh, kalau ada masalah, cerita pada saya, saya jumpa Dr. Mazli. Eh, boleh, ya? Eh? <laughs> Sebab kita tak mahu macam zaman kita dulu yang mana kita di sebelah sini langsung tak boleh masuk ke kampus-kampus. Masa hadapan sekolah-sekolah vernacular, sekolah jenis kebangsaan Cina, sekolah jenis kebangsaan Tamil, sekolah independent Cina dan sebagainya adalah terjamin. Sekolah ini akan berada di sekeliling ibu bapa dan masyarakat yang mahukannya. Kita menghormati dan menghargai peranan mereka dalam mendidik rakyat Malaysia semua kau. Ya, ramai uh, tidak silap saya orang Melayu saja di SJKC sekitar 80,000 orang orang Melayu pergi ke sekolah Cina di Malaysia. Tetapi saya juga tertarik dan berharap satu hari nanti, Sekolah Kebangsaan dan Institusi Pengajian Tinggi Tempatan ialah pilihan pertama ibu bapa dari semua kaum dan keluarga apabila mereka meraihkan dan mengkalkan kepelbagaian negara kita. Marilah kita memastikan ini berlaku. TVET adalah penting untuk memenuhi perubahan revolusi perindustrian 4.0. Tiada siapa yang boleh memandang rendah terhadap sekolah dan institusi vokasional mereka boleh diperbaharui dan diperkasakan. Pekerja dan juruteknik kejuruteraan layak mendapat penghormatan yang sama seperti pegawai bank dan peguam. Saya pun peguam. Kita punya mantan ketua MK pun peguam. Semua memainkan peranan dalam masyarakat kita. Industri kreatif juga merupakan kawasan uh, sektor pertumbuhan baru. Insentif bukannya pemberian percuma sahaja wajar diberikan kepada artis pembuat filem, pelakon, pemuzik, penulis termasuk juga video game creator dan sebagainya. Marilah kita belajar daripada Jepun dan Korea menjadi pusat kebudayaan utama dunia. Orang tak faham pun bahasa Korea tetapi orang mendengar lagu Korea. Hak-hak bebas freelancers dengan izin dan pekerja Malaysia di dalam apa yang dipanggil ekonomi gig ini harus diperakukan dan dilindungi kehidupan negara kita bukan saja dilihat dari segi ringgit dan sen tetapi juga budaya dan kreativiti marilah kita berbelanja dengan cermat ke atas infrastruktur sama ada kereta api jalan raya ataupun projek yang lain matlamatnya adalah untuk membantu rakyat Malaysia bekerja dan mencipta kekayaan kita tidak boleh mengabaikan Sabah dan Sarawak serta kawasan pedalaman yang ada di semenanjung Kerajaan mesti berusaha memperbaiki jaringan di kawasan ini dengan laluan darat, udara dan laut. Pembangunan harus difokuskan untuk memastikan rakyat di sini mendapat pendidikan, pekerjaan dan hak penjagaan kesihatan yang baik tanpa perlu berhijrah ke bandar. Bila saya pergi ke Setiawangsa, tengok-tengok separuh orang di sana, bahasa utama mereka bukan bahasa Melayu tetapi bahasa Kelantan. Hak tanah orang asal mesti dijamin dan dikuatkuasakan. Itulah makna sebenar federalisme. Saya mengalu-alukan pelaksanaan janji kerajaan untuk memperkenalkan PAS Universal Pengangkutan Awam seperti yang dijanjikan dalam tawaran harapan anak muda. Ya, ini lama kami di peringkat pemuda bergaduh dengan abang-abang nak buat dalam tawaran harapan anak muda. Alhamdulillah dalam belanjawan 2019 telah pun diumumkan dan akan dilaksanakan pada tahun hadapan. Dengan RM100 unlimited ia ya, boleh travel di kawasan rapid uh, Kuala Lumpur uh, dan insya-Allah kita akan tengok bagaimana boleh kembangkan ke bandar-bandar yang lain. Ini akan menjadi langkah yang baik untuk menggalakkan penggunaan mod ini dan mengurangkan kesesakan lalu lintas. Kosnya kepada kerajaan ialah 250 juta ringgit setahun, bukan kecil. Seterusnya pembangunan ekonomi tidak seharusnya merosakkan alam sekitar. Se sungguhnya Kemakmuran sejati ialah kemakmuran yang mampan, tidak mencemarkan tanah, sungai, hutan, udara dan lautan kita. Apa gunanya kita berbangga memanggil diri kita Serambi Mekah tetapi kita dok tebang hutan di sana? Setiap agama menyeru pengikutnya hidup dalam harmoni dengan alam semula jadi. Malaysia setakat ini telah terhindar daripada bencana alam yang dahsyat yang menimbulkan malapetaka seperti di Sulawesi dan tempat lain tetapi ini tidak akan berterusan sekiranya kita terus menyalahgunakan alam sekitar. Kita masih ingat banjir dahsyat 2014-2015 waktu itu AMK uh, batch ini baru saja ditubuhkan, kita hantar pasukan ke Sabah, ke Kelantan, ke Terengganu, ke Perak, ke seluruh negara untuk membantu mangsa-mangsa banjir. Insentif harus diberikan kepada syarikat-syarikat yang menggunakan dan mencipta teknologi hijau yang membantu kita untuk mengurangkan jumlah sisa yang dihasilkan dalam kehidupan harian dan pesalah alam sekitar mesti didakwa tanpa rasa takut atau gentar. Cukai mesti dibuat dengan lebih adil dan cekap. Pengurusan aset kerajaan mesti dilakukan secara telus tanpa mengganggu kepentingan negara. Syarikat-syarikat berkaitan kerajaan seharusnya menjadi fasilitator untuk peluang yang sama untuk mewujudkan kekayaan dan pembangunan untuk semua rakyat Malaysia. Dan tidak mengganggu ataupun crowd out the private sector. Mereka perlu dibebaskan daripada kacau uh, ataupun campur tangan politik. Kaki tangan GLC perlu dibayar dengan baik untuk menarik bakat dan memastikan integriti mereka. Tetapi piyawa, piyawa yang tertinggi harus dituntut daripada mereka. Kita bukan nak bayar RM200,000 sebulan kepada orang macam Irwan Sirgaq. Apabila minyak mendekati 100 dolar satu tong. Sekarang turun sedikit tetapi kita belum tahu bagaimana keadaan minyak. Ya, harga komoditi adalah sangat fluid. Tetapi sekiranya ia naik kembali, saya minta supaya kita kembali melabur untuk masa depan negara pada jangka masa yang panjang. Sebenarnya kalau kita lihat di Norway mereka ada Norway Sovereign Wealth Fund untuk memastikan laba ini diselamatkan untuk generasi masa depan kita. Uh, bukan saja Norway malah Timor Leste, negara kecil. Mereka dapat jimat lebih banyak, ya, walaupun baru merdeka, dapat jimat lebih banyak untuk masa depan mereka berbanding dengan Malaysia. Rakan-rakan seperjuangan, Malaysia tidak pernah dan tidak akan mencari konfrontasi yang tidak perlu dengan mana-mana negara lain di dunia. Seperti yang dikatakan oleh bapa kemerdekaan kita, Almarhum Tunku Abdul Rahman, di Padang Merdeka, kita sentiasa berusaha menjaga keamanan yang sejati dalam kalangan semua negara. Tetapi dasar luar Malaysia juga harus dimaklumkan oleh prinsipnya. Mari kita terus berdiri untuk orang-orang tertindas di dunia. Termasuk rakyat Palestin, Rohingya di Myanmar dan Uyghur di China. Let's stand in solidarity with the people of Palestine, the Rohingyans in Myanmar and the Uyghurs in China. Setiap negara tidak kira betapa kaya atau berkuasa, tidak boleh menindas atau membunuh rakyatnya sendiri. No country no matter how rich or powerful they are can kill or discriminate against their people. Marilah kita terus menjadi peserta aktif di dalam ASEAN, PBB, OIC, Commonwealth, NAM dan badan-badan lain. Malaysia juga perlu meneruskan pembaharuan badan-badan antarabangsa seperti Majlis Keselamatan PBB, Bank Dunia dan IMF. Kita juga harus memastikan bahawa wujud kebebasan navigasi ataupun navigational freedom as well as diplomatic solutions that are multilateral for the South China Sea. Asia Tenggara dan Indo-Pasifik tidak sepatutnya menjadi papan catur kuasa besar. We should not be the chessboard of the superpowers tetapi ia sepatutnya menjadi kawasan aman, bebas dan berkecuali. Malaysia sepatutnya berusaha ke arah menandatangani dan mengesahkan konvensyen-konvensyen antarabangsa. Kita juga mesti melakukan lebih banyak. We have to do more to integrate the stateless in Malaysia as well as protect genuine refugees in Malaysia from exploitation. Kita hanya boleh benar-benar berdiri dengan bangga di pentas dunia apabila kita benar-benar mendukung keadilan dan kemanusiaan. sudah nak habis jangan risau. Ada banyak yang perlu dilakukan, saya tahu. Tetapi itulah tugas yang ada di hadapan kita. Beberapa dekad salah urus dan penindasan tidak mudah diperbetulkan. Pastinya tidak akan dilakukan semalaman. Tetapi mari kita mulakan. Orang-orang tidak akan memaafkan kita jika kita mensia-siakan peluang ini untuk menyelamatkan Malaysia. Rakyat Malaysia telah kehilangan ketakutan mereka untuk mengubah kerajaan they have lost their fear of changing governments vox populi vox dei suara rakyat suara keramat dan kita mesti menghargai kepercayaan yang diberikan oleh rakyat dengan bukan hanya menjadi satu lagi kerajaan atau parti yang baru tetapi mentadbir dan berkhidmat kepada rakyat dengan cara yang baru demokrasi dan kebebasan adalah hak semua sejak lahir Saudara-saudara sekalian, ini merupakan kongres terakhir saya sebagai ketua angkatan muda dan sebagai anggota angkatan muda keadilan selama 13 tahun. Saya berterima kasih atas segala sokongan yang telah anda tunjukkan kepada saya, terutamanya daripada barisan majlis pimpinan pusat, AMK dan juga kepada semua di peringkat negeri dan cabang-cabang di seluruh negara. Saya telah melakukan yang terbaik dan saya meminta maaf untuk sebarang kekurangan daripada pihak saya. Semua kebaikan datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan kesilapan ialah milik saya semata-mata. AMK ialah organisasi yang baik dan saya tahu penggantinya dan pasukannya akan membawanya ke tahap yang lebih tinggi. Perpaduan mestilah keluar dari kata sepakat. Rakyat Malaysia dan dunia pada umumnya tidak peduli dengan apa yang berlaku. Ha, oh, ini pun istilah dalam kelambu sekali lagi. Di dalam kelambu kita. Yang mana apa yang berlaku di dalam parti ini, orang biasa tak minat. Orang keadilan je minat nak kempen tiga bulan. Jadi, sekarang apa yang mereka expect, apa yang mereka harapkan daripada kita. Mereka mahu kita menunjukkan prestasi yang tertinggi. Mereka hendak lihat kita melaksanakan buku harapan dan deliver kepada rakyat. Malaysia telah melalui jalan yang panjang dan kita masih mempunyai perjalanan yang panjang dalam dunia yang mula tewas kepada kuasa-kuasa gelap diktator xenofobia dan kebencian 9 Mei menunjukkan bahawa kita boleh dan perlu menjadi contoh kepada demokrasi, perubahan dan kepelbagaian budaya. In a world that has is seen as losing to the dark forces of dictatorship, xenophobia and hatred the 9 May elections showed that Malaysia is an example to democracy, change and multiracialism across the world. Apa yang diperlukan ialah perpaduan, kerja keras dan ketekunan. Kita tidak kita boleh meraihkan kejayaan yang diperoleh pada 9 Mei 2018. Tetapi telah tiba masanya untuk kita bekerja keras. Sekarang ialah masa untuk kita menyingsing lengan kita kita anak-anak muda lelaki dan wanita Malaysia dipanggil untuk menjadi wira untuk keluarga, komuniti, negara, rantau, dunia dan generasi kita. Marilah kita memulakan tugas hebat ini. Terima kasih saya ucapkan kepada seluruh angkatan muda. Terima kasih.